Eh, brand lain semua tak ada. Norwex sahaja yang mampu untuk bersihkan sekilat ini. Mana tuan rumah? Selepas kita bersihkan, selepas kita gunakan Norwex Kitchen, apa memang, yang Encik nampak? Memang berkilat. Memang senang. Mudah. Senang. Berkilat. Tak, tak payah guna tabuan kan? Tak guna bahan-bahan yang lain. Gunakan kain je. Ya. Berilah je. Tak beri. Okey. Macam mana caranya tuan Encik? Cuci kain. Tak perlu pakai ini. Apa nama? Sabun-sabun kan apa tak ada. Cuma gengis saja. Jadi berbaloi tak Tuan Haji dengan Norwex Kitchen ni? Tuan Haji? Tengok. Bersih. Tak perlu sabun, tak perlu apa. Pakai gini. Lepas tu boleh lap lagi tuan-tuan. Nah, tengok. Ramak. Memang tengok apa beza dia tengok. Yes. Jelas. Oh, nampaklah muka Tuan Haji kat dalam tu? Oh, nampak. Berkilat. Okey. Ni, tadi yang lap. Tuan Haji umur berapa tahun Tuan Haji? Mana? Tak banyak. 73 je. 73 tengok. Masih kuat lagi untuk mengelap rumah. Hanya menggunakan Norwex Kitchen. So, apa beza dia? Before, ini ada stain daripada watermark.
Tak ada ni. Pun before, so ada stain kat atas ni. Stain ni daripada ni grease lah, daripada masih memasak. Okay, so ni pun melekit. Ni sangat melekit. Ni sangat melekit. Okay, boleh rasa. Ni tengok yang sebelum. Okay, okay, apa yang kita perlu buat? Kita kena lap. Ini basahkan je kain. Basah. Ni. Lepas tu just wipe it. Dengan air saja, tak perlu letak any apa, deterjen ke, soap ke. Okay, kita gunakan first kali adalah Norex Kitchen. Ni model dia, model kita ambil jenis yang itu. Kemudian kita basahkan dia dengan air. Tak payah tak payah sabun, tak payah soap, semua tak payah. Okay, apa yang kita perlu buat, kita basahkan dengan air saja. Normal tap saja. Mesti normal lah, kita berahlah. Okey. Okey. Macam ni. White. Ha, macam tu. Nampak tak kesan dia? Yang sebelah sini tadi ni, yang ni, yang belum kan? Tapi yang ni selepas, nampak tak? Nampak kan? Jelas, jelas dan nyata. Izhar hakiki. Itulah. Okay, nampak kan bersih. Kain lain tak ada kan? Brand lain semua tak ada. Norwex sahaja yang mampu untuk bersihkan sekilat ini. Kain lain tak ada kan? Brand lain semua tak ada. Norwex sahaja yang mampu untuk bersihkan sekilat ini. Bersih. Okay. Ni cooker hood. Cooker hood ni yang sebelum. Kitchen hood. Kitchen hood. Tapi dia memang macam tu lah. Tak ada minyak pun. Ni ada minyak sikit. Okey, nampak tak dekat situ ada dot yang sebelah ni ada grease sikit kan? Tu hilang. Wei, dia macam keset. Apa je? Tahu tak? Cuba rasa. Ni kami yang sebelah tu. Di sini, sebelah situ. Ni. Okay. Ini macam getah. Ni. Macam gini. Tak boleh. Tak boleh. Selepas selepas area sini kita dah clearkan. Okay, berkilat. Kita nak jadikan mirror pun boleh. Memang sangat bersih. Memang berbaloi lah. Norwex Kitchen. Okay, Norwex Kitchen. Ini kitchen selepas menggunakan Norwex. Okay, sangat bersih. Licin. Kawan dia follow kat Tony Channel. Lepas tu dia pergi buat apa, aloe vera kan, okay? Letak kat muka. Lepas kita gunakan Norwex Kitchen, apa memang, yang Encik nampak? Memang berkilat, memang senang, mudah, senang berkilat. Tak payah guna, tak payah guna sabun kan? Tak payah guna kan? Bahan-bahan yang lain, gunakan kain je. Ya. Berdilah je, tak berdilah.